Cintailah bahasa Arab supaya senang di suatu hari kelak. Bahasa Quran janganlah diremehkan, di dalam syurga ianya digunakan. Cintailah bahasa Arab supaya senang di suatu hari kelak. Bahasa Quran janganlah diremehkan, di dalam syurga ianya digunakan. Marfu adanya tujuh, fa'inainya suka bergaduh. Mutadak hobar sering bersama, hobar inna isim kena. Cintailah bahasa Arab supaya tenang di waktu hari kelak. Bahasa Quran syurga ianya digunakan. Cintailah bahasa Arab supaya senang di suatu hari kelak. Bahasa Quran janganlah diremehkan, di dalam syurga ianya digunakan. Al-Nafsu Bait ada 13, Al-Mafail 6 sekawai. Cintailah bahasa Arab supaya senang di suatu hari kelak. Bahasa Quran janganlah diremehkan, di dalam syurga ianya digunakan. Isim yang dijar tiga sahaja, tidak banyak dengan haraf dan juga idofen, itulah sahaja, cukuplah ia. Janganlah engkau berbudaya, sebenarnya satu lagi tak percaya. Kalau bisiku masuk ke rumah aku, badan kita tahu deh, itulah mereka. Cintailah bahasa Arab supaya senang di suatu hari kelak. Bahasa Quran janganlah diremehkan, di dalam syurga ianya digunakan. Cintailah bahasa Arab supaya senang di suatu hari kelak. Bahasa Quran janganlah diremehkan, di dalam syurga ianya digunakan. Terima kasih. Puan Syukran kerana menonton video kami. Jangan lupa untuk subscribe video Ustaz Selamba, like dan share video kami. Sekian, terima kasih dan Assalamualaikum. Ila liqa, ma'assalamah.